Selamat salam kepada saudara-saudari. Kali ini kita akan menerokai firman Tuhan Matius bab 6 ayat 19 sampai ke 23, perspektif Kristian tentang kekayaan dan harta dengan menggunakan material yang ditulis oleh John Wesley, khasnya dalam Khotbah 28 part 1A, di mana Thomas Jackson edisi ini sudah disuntik oleh Jan Verkusen dengan pertuturan oleh Ya Danke dan George Yo untuk Wesley Center for Applied Theology. Mari kita datang berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami ingin memahami firman-Mu. Bantulah kami memahami firman-Mu dengan bantuan Roh Kudus. Ampunlah dosa kami, supaya kami boleh memahami apa yang Tuhan ingin tujukan kami. Ampun dosa kami, dan melalui darah Yesus Kudus yang dicurahkan di atas salib, ampun dosa kami, dan juga memberkati kami dengan satu kehidupan yang limpah. Dalam nama Yesus Kudus kami berdoa bersama. Amin. Petikan Alkitab Matius bab 6 ayat 19 sampai ke 23. Janganlah kamu mengkumpul harta timu, di mana gegap dan garak merusakkan, dan di mana pencuri membongkar sedang mencuri. Tetapi kumpulkan bagimu harta di surga, di mana gegap dan garak tidak merusakkan, dan di mana pencuri tidak membongkar sedang mencuri. Karena di mana hartamu berada, di situ juga hatimu berada. Mata adalah berita tubuh. Jika mata baik, teranglah seluruh tubuh. Jika mata jahat, gelaplah seluruh tubuh. Jadi jika terang yang ada pada gerak, betapa geraknya kegerapan itu dari tindakan-tindakan yang biasa disebutkan tindakan keagamaan, dan yang merupakan cabang-cabang agama yang sejati apabila timbul daripada niat yang murni dan suci dan dilakukan dengan cara yang sesuai. Tuhan kita beralih kepada tindakan kehidupan biasa dan menunjukkan bahawa kemurnian niat yang sama sangat diperlukan dalam urusan biasa kita, seperti dalam memberi sedekah atau berpuasa atau berdoa, dan tidak dilakukan lagi bahawa kemurnian niat yang sama yang membuat sedekah dan ibadah kita diterima juga harus membuat pekerjaan atau pekerjaan kita menjadi persembahan yang layak kepada Tuhan. Jika seseorang mengejar pekerjaan untuk mentingkatkan diri, ketahan kehangatan dan kekayaan di dunia, dia tidak lagi melayani Tuhan dalam pekerjaannya dan juga tidak mempunyai hak untuk mendapat ganjaran daripada Tuhan, lebih daripada orang yang membeli sedekah supaya dilihat atau berdoa supaya didengar oleh manusia. Kerana rancangan yang sia-sia dan duniawi tidak lebih dibenarkan dalam pekerjaan kita daripada dalam sedekah dan ibadah kita. Melayani Tuhan dalam pekerjaan, mereka bukan sahaja jahat apabila mencampur dan kerja-kerja baik kita dengan tindakan keagamaan kita, tetapi mereka mempunyai sifat jahat yang sama apabila memasuki urusan biasa pekerjaan. Jika dibenarkan untuk bekerja mereka dalam pekerjaan duniawi, kita akan dibenarkan untuk bekerja mereka dalam ibadat kita. Tetapi sebagaimana sedekah dan ibadat kita bukanlah perkhidmatan yang boleh diterima kecuali apabila ia berpunca daripada niat yang murni. Begitu juga pekerjaan biasa, kita tidak boleh dianggap sebagai perkhidmatan kepadanya kecuali apabila ia dilakukan dengan kesalehan hati yang sama. Peristighfaran Tuhan kita yang diberkati. Tuhan kita yang diberkati mengistiharkan dengan cara yang paling hidup dalam kata-kata yang kuat dan komprehensif ini, yang dia jelaskan, tegaskan, dan peluaskan sepanjang ini. Pak ini, mata ialah perita tubuh. Jika matamu baik, seluruh tubuhmu akan penuh dengan cahaya. Tetapi jika matamu jahat, seluruh tubuhmu akan penuh dengan kegelapan. Mata adalah niat. Apa yang mata kepada tubuh, niat adalah kepada jiwa.
Peristiharan Yesus tentangnya. Sebagaimana yang satu mempimpin semua pergerakan tubuh, begitu juga yang lain membimbing pergerakan jiwa. Mata jiwa ini dikatakan tunggal apabila ia hanya memandang pada satu perkara. Apabila kita tidak mempunyai rancangan lain selain untuk mengenal Allah dan Yesus Kristus yang telah diutusnya untuk mengenalnya dengan perasaan yang sesuai, mengasihinya sebagaimana dia telah mengasihi kita, untuk menyenangkan hati Allah dalam segala hal, untuk melayani Allah sebagaimana kita mengasihinya dengan segenap hati dan pikiran dan jiwa dan kekuatan kita, dan untuk menikmati Allah dalam segala dan di atas segala perkara, dalam masa dan dalam kekekalan. Jika matamu demikian tunggal, demikian tupu kepada Tuhan, seluruh tubuhmu akan penuh dengan cahaya. Seluruh tubuhmu sebab dibantu oleh Dia, seperti tubuh dibantu oleh mata. Sebab engkau ada, sebab engkau melakukan keinginanmu, tabiatmu, kasih sayangmu, fikiranmu dan perkataanmu dan tindakanmu. Seluruh ini akan penuh dengan cahaya, penuh dengan pengetahuan ilahi yang benar. Ini adalah perkara pertama yang boleh kita fahami di sisi dengan cahaya. Dalam cahayanya, engkau akan melihat cahaya. Dia yang sejak dahulu memerintahkan cahaya bersinar dari kegelapan, akan bersinar dari hatimu. Dia akan menerangi mata pekerjaanmu dengan pengetahuan kemuliaan Tuhan. Rohnya yang akan menyatakan kepada perkara-perkara yang dalam dari Tuhan. Inspirasi dari Yang Maha Kudus untuk memberikan perketian dan menyebarkan engkau mengetahui kebijaksanaan secara rahsia. Ya, pengurapan yang engkau terimanya darinya akan tinggal di dalam dirimu dan mengajarmu tentang segala sesuatu. Bagaimana pengalaman mengesahkannya? Walaupun selepas Tuhan membuka mata pemahaman kita, jika kita mencari atau menginginkan sesuatu selain daripada Tuhan, betapa cepatnya hati kita yang bodoh menjadi gerak. Kemudian awal-awal sekali lagi menyembunyi jiwa kita, keraguan dan ketakutan sekali lagi menguasai kita. Kita diombang-ambingkan dan tidak tahu apa yang harus dilakukan atau jalan mana yang harus kita lalui. Tetapi apabila kita menginginkan dan mencari tidak lain, hanya Tuhan, awan dan keraguan reyang, dan yang dahulunya kegelapan, sekarang adalah terang dalam Tuhan. Malam ini bersinar seperti siang, dan kita mendapati jarang orang benar ini terang. Tuhan menunjukkan kepada kita jaya halus kita lalui dan meratakan jalan di hadapan kita. Perkara kedua yang boleh kita faham di sini sebagai cahaya ialah kesucian. Semasa engkau mencari Tuhan dalam segala perkara, engkau akan bertemu Dia dalam semua sumber segala kesucian yang terus-menerus memenuhi engkau dan keserupaannya sendiri. Dengan keadilan, belas kasihan, dan kebenaran. Semasa engkau memandang kepada Yesus dan Dia saja, engkau akan dipenuhi dengan fikiran yang ada pada jiwamu akan diperbaharui demi hari menurut gambaran Dia yang menciptakannya. Jika mata fikiranmu tidak dialihkan daripadanya, jika engkau bertahan seolah-olah melihat Dia yang tidak kelihatan dan tidak mencari apa-apa lagi di surga atau di bumi, maka ketika engkau memandang kemuliaan Tuhan, engkau akan diubah menjadi serupa dengan gambarnya dari kemuliaan kepada kemuliaan oleh Roh Kudus. Dan ia juga merupakan pengalaman hal yang bahawa oleh kasih kunia kita dengan demikian diselamatkan melalui iman. Melalui iman mata fikiran dibuka untuk melihat cahaya kasih Tuhan yang mulia. Selain ia tetap berfokus kepadanya pada Tuhan dan Kristus. Mendamaikan dunia kepada dirinya sendiri, kita semakin dipenuhi dengan kasih Tuhan dan manusia. Kita dipenuhi dengan kelembutan, kebaikan hati, kesabaran dengan semua buah kekudusan yang melalui Kristus Yesus untuk kemuliaan Tuhan Bapa. Cahaya yang memenuhi orang yang mempunyai mata tunggal membawa maksud ketika kebahagiaan sedang kekudusan. Sesungguhnya cahaya itu manis
dan suatu perkara yang menyenangkan untuk melihat mata. Betapa lebih lagi untuk melihat matahari kebenaran yang terus-menerus bersinar atas jiwa. Jika ada penghiburan dalam Kristus, jika ada keselesaan kasih, jika ada kedamaian yang melampaui segala pekerjaan, jika ada kegembiraan dalam pengharapan akan kemuliaan Allah, semuanya itu adalah milik orang yang matanya tunggal. Dengan demikian seluruh tubuh penuh dengan cahaya. Dia berjalan dalam terang sebagaimana Allah atas dalam terang. Senantiasa bersuka cita, berdoa tanpa henti, dan dalam segala lagi berucap syukur menikmati apapun yang mempunyai menjadi kehendak Allah mengenai dia dalam Kristus Yesus. Tetapi jika matamu jahat, seluruh tubuhmu dengan penuh dengan kegelapan. Jika matamu jahat, kita lihat tidak ada jarak tengah antara mata yang tunggal dan mata yang jahat. Jika mata itu tidak tunggal, maka ia jahat. Jika niat dalam apa pun yang kita lakukan tidak semasa mata kepada Tuhan, jika kita mencari sesuatu yang lain dalam fikiran dan hati nurani kita tercemar. Oleh itu, mata kita jahat jika dalam apapun yang kita lakukan tidak bertujuan pada akhir lain selain Tuhan. Jika kita mempunyai pandangan lain selain untuk mengenal dan mengasihi Tuhan, untuk menyenangkan dan melayaninya dalam segala hal, jika kita mempunyai rancangan lain selain untuk menikmati Tuhan, untuk berbahagia di dalamnya, baik selain sebarang maupun selama-lamanya. Jika matamu tidak tertumpu sepenuhnya kepada Tuhan, seluruh tubuhmu akan penuh dengan kegelapan. Tabir itu akan tetap ada di hatimu. Fikiranmu akan semakin dibuatkan oleh Tuhan dunia ini, supaya cahaya Injil kemuliaan Kristus tidak tersinar atasmu. Engkau akan penuh dengan kejahilan dan kesilapan mengenai perkara-perkara Tuhan, tidak dapat menerima atau memahaminya. Dan walaupun engkau mempunyai sedikit keinginan untuk melayani Tuhan, engkau akan penuh dengan ketidakpastian dengan cara untuk melayaninya, menemui keraguan dan kesukaran di setiap sisi, dan tidak melihat jalan untuk melepaskannya diri. Ya, jika matamu tidak tunggal, jika engkau mencari perkara-perkara dunia, engkau akan penuh dengan kefasikan dan ketidakbenaran, keinginan perangai, perasaanmu semua tidak teratur, semuanya geram, hina dan sia-sia, dan percakapan kan juga akan jahat seperti hatimu, bukan digarami dengan garam, atau layak untuk membeli kasih karunia kepada pendengar, tetapi sia-sia tidak berguna, rosak menyediakan Roh Kudus Allah. Kedua tuar kemusnahan dan ketidakbahagiaan berada dalam jalanmu. Kerana jalan kedamaian tidak kau kenali. Tiada kedamaian, tiada ketenangan yang kukur dan matang. Bagi mereka yang tidak mengenal Tuhan, tiada kepuasan yang benar atau berkekalan bagi sesiapa pun yang tidak mencarinya dengan sepenuh hati mereka. Selain engkau mengejar perkara-perkara yang fana. Semua yang datang adalah kesian-kesian. Yang bukan sahaja kesia-siaan, tetapi juga kekecewaan jiwa. Baik dalam perkejaran maupun dalam kenikmatan. Sesungguhnya engkau berjalan dalam bayangan yang sia-sia dan menyusarkan dirinya dengan sia-sia. Engkau berjalan dalam kegelapan yang boleh dirasakan. Teruslah tidur, tetapi engkau tidak dapat berehat. Mimpi kehidupan boleh membeli kesakitan. Dan itu engkau tahu. Tapi ketenangan tidak dapat mereka berikan. Tidak ketenangan di dunia, di ini atau dunia yang akan datang. Melainkan hanya dalam Tuhan pusat roh-roh. Jika terang yang ada dalam dirimu itu gerak, betapa bersana kegelapan itu. Jika niat yang seharusnya menerangi seluruh jiwa untuk mengisinya dengan pengetahuan dan kasih dan kedamaian dan yang sebenarnya melakukan selagi ia tunggal, selagi ia hanya bertujuan kepada Tuhan, jika ini adalah kegelapan, jika ia bertujuan kepada apa-apa selain Tuhan, dan akibat menutupi jiwa dengan kegelapan bukannya cahaya, dan dengan kecahiran dan kesilapan, dengan dosa dan kesengsaraan. Oh, betapa besarnya kegelapan itu.
Ia adalah asap yang naik dari lubang yang tidak berdasar. Ia adalah malang hakiki yang berkuasa di kedalaman terendah, di tanah bayang-bayang kematian. Janganlah kamu menyimpan bagi dirimu hati di bumi, di mana gegak dan garat merusakkan, dan di mana pencuri membongkar serta mencurinya. Jika kamu melakukannya, jelas matamu jahat. Jika kamu melakukannya, jelas matamu jelas. Ya tidak jujur hanya kepada Tuhan. Berkenaan dengan kebanyakan perintah Tuhan, baik yang berkaitan dengan hati atau kehidupan. Orang-orang kafir di Afrika atau Amerika berada pada tingkat yang hampir sama dengan mereka yang disebut Kristian. Orang-orang Kristian mematuhi perintah-perintah tersebut. Ada sedikit pengecualiannya. Hanya sama seperti orang-orang kafir. Sebagai contoh, kebanyakan penduduk asli England yang biasa disebut Kristian sama waras dan sederhana seperti kebanyakan orang kafir di dekat Tanjung Harapan. Dan begitu orang baik Kristen Belanda atau Perancis sama rendah hati dan suci seperti orang Indian Kautha atau Cherokee. Tidak mudah untuk mengatakan apabila kita membandingkan sebagian bangsa-bangsa di Eropa dengan yang di Amerika. Sama ada keunggulan terletak di satu pihak atau lain. Sekurang-kurangnya orang Amerika tidak mempunyai kelebihan. Tetapi kita tidak boleh mengesahkan ini berkenaan dengan perintah yang ada yang ada di hadapan kita sekarang. Di sini orang kafir mempunyai kelebihan yang jauh. Dia tidak menginginkan dan mencari apa-apa selain makanan biasa untuk dimakan dan pakaian biasa untuk dipakai. Pemerintahan orang kafir dan hanya mencari ini dari hari ke hari dan tidak menyimpan. Dia tidak mengkumpul apa-apa kecuali banyak jagung pada satu musim dalam setahun yang dia akan perlukan sebelum musim itu kembali. Perintah ini oleh itu korang kafir walaupun mereka tidak mengetahuinya sentiasa dan tepat mematuhinya. Mereka tidak mengumpulkan harta untuk diri sendiri mereka di bumi. Dia ada simpanan kain unggur atau lana halus, emas atau perak yang mungkin dimakan oleh gegak atau garap atau pencuri pemegah masuk dan mencuri. Tetapi bagaimana orang Kristian mematuhi apa yang mereka akui terima sebagai perintah Tuhan yang paling tinggi? Tidak sama sekali, tidak dalam apa cuaca saja, tidak lebih daripada jika tidak perintah demikian benar diberikan kepada manusia. Saudara-saudari bayang orang Kristian tidak memberi perhatian langsung. Malah orang Kristian yang baik seperti yang dianggap oleh orang lain dan diri mereka sendiri tidak memberi perhatian langsung kepada perkara ini. Yang mungkin juga masih tersembunyi dalam bahasa Yunani asalnya kerana mereka tidak mengambil perhatian terhadapnya. Di mana Kristian manakala ada terdapat seorang daripada 500 orang yang membuat sedikit keraguan untuk mengumpul harta sebanyak yang dia boleh. Untuk mentingkatkan harta sejauh yang dia mampu. Memang ada mereka yang tidak akan melakukannya secara tidak adil. Ada ramai yang tidak akan merompak atau mencuri. Dan ada beberapa orang yang tidak akan menipu jiran mereka, malah yang tidak akan mengambil keuntungan sama sekali, sama ada daripada kejahiran atau keperluan. Mereka yang tidak ragu-ragu untuk menyimpan harta di bumi, tetapi menyimpan dengan cara yang tidak jujur. Mereka tidak terkejut untuk tidak mematuhi Kristus, tetapi melanggar moraliti orang kafir. Jadi, bahkan orang-orang jujur ini tidak lebih mematuhi perintah ini daripada seorang perompak jalan raya atau pencuri. Tidak, mereka tidak pernah berniat untuk mematuhinya. Sejak muda pagi hari ini tidak pernah terlintas dalam fikiran mereka. Mereka dipersahkan oleh ibu bapa, tuan-tuan dan kawan-kawan Kristian mereka tanpa sekarang pengajaran mendengarnya kecuali jika ada untuk melanggarnya secepat dan sebanyak mungkin dan terus melanggarnya hingga akhir hayat mereka. Inilah firman Tuhan. Marilah kita sama-sama untuk terus menerokai, terus merenungi, supaya jiwa kita menjadi seorang yang fokus kepada Tuhan dan hanya Tuhan saja. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa di surga,
Kami ingin mencari Tuhan, hanya Tuhan saja. Sebab hanya dalam Tuhan kami mempunyai kekayaan limpah yang sejati dan berkekalan untuk selama. Dan bantulah kami apabila kami melihat kekayaan di bumi ini, kami mencari dengan cara yang betul untuk memuliakan Tuhan dan menjadi seorang berkat kepada orang lain. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Semua Tuhan memberkati kamu dan juga sekeluarga, dan kita jumpa lagi.